السلام عليكم. ها ايه بابا بابا انا كم اما قرانتا خلاص خلاص انت اخا كي نغال حالك قران خن خور موثر الحمد لله خن خيك ايه بابا كي كنك اه يا حسن تيما ايه جام كوي ميمو بابا كنك يا حسن تاكو كومبا aya aha ke fona fayonda ga onda ga jarre anda itu magira haranse itu ba itu ko kuma ma kuma nyali aha le dunya nasbat insa yomrogo ikira ma singon ko bare mugu yere dakar yere sira ha ay so wa itu sirwa ma awiti awati na me jujara doktor na ne aha fata min jaranya Onda ka do. Salam alaikum. Anga hone tu mana? Aso. Anga hone. Anga hone. Kota hone ya. Kota. Tahu ya. Anya, anya, orang anya. Orang ya. Kori pinkin tayo rin pa. Ay, pinkin tayo. Pinkin tayo. Ya,
ayere kiya gana kita barang ah ala hatinya biasa ah ala والامين افتكروا خالي بنخدع عليه بنجرح كلنا رمين شبابنا بحرا ليه دنيا الناس بتأسى كل يوم على بعضها ليه دنيا الناس بتنسى يوم رجوع لربها والأمين نفتكره خال ليه بنخدع ليه بنجرح كلنا رمين شبكنا بحرها انت اسمه عشان دكتور كري دوز ستنيا اسرع عشان كين كيرين هذا بارك الله تاسع اسرع يو اوه كده كده اه بس كده بارك الله يو يو ma ma ko har bare ke kinte okay mani ada bare ay takan ati man kana am problem ke ba ngoro are man kara kinte digde ne ma ko te ni mo ko so aha ga go to na harin tira ko tin ma ah eh Ngana patus ke dalam anda hati nak kene. Ke menyi rang ko de ke anjing ngata mai tre ba. Anjing ngata ni milik ni rang mudah ya. Asal ni guna tu air ni rang ke tre. Ha? Bambu na ko gara ni mo. Ha? Eh. Ha. Ke ngana kita barang ke lagi. Anda sok ni leo. Ha. Ke ngana mak ko oi. Anda sok fubure de barang. Okey. Oh, aku le ni. Okey. Oi. Normal, masih normal. Mbak, eh, dah, dah. Bawang kini mana? Anda, aku nak pergi. Aisyah, si anda kini kangen kita nak aku tengkan. Ya, kamu kurang gumang aku. Antuk macam apa kang? Hey, apa jadi? Anda, heh, Mbak, ayo kamu. Dah, dah. Kini kau nak yoku gunurin paling ke? Hah? Allah, antin pakar sahre sah sah sah. Angkara kau anda kali. Ni muku. Isu ni kena mewara, mesasa. Nai. Angin nak kau bangun tu mina? Eh, bawa sesuatu mungkin tahu antara muka mesasa. Ah, anak apa orang jenis? Jom dulu lalu lalu bangun bawa anak muka. Angin ni perasa sesuatu lalu amis buah. Ah. Dapat muka. Jom. Kamu kau kat bawah itu murad ada? Sir, batu no batu angin itu rumpi ni dia. Apa dia? Mungkin aku ada ngau. Angin ni semua kau nak jambana. Alhamdulillah. Eh, oh, serang kau tu imian sasa. Aba, amu ngan dia. Eh, angin kau. Amu ngan. Eh, dah, dah, dah. Masih orang kita amu ke sasa. Aiy. Ha? Kita amu ke sasa. Aiy. Amu ngan dia tau. Kau ke? Ah. Eh, nak kena mana kita? Oke. Enggak kagir nunggu sangki. Hai. Begini. Kok kok kan nyuruh. Oh, nak gimana namanya? Alhamdulillah rabbil alamin. Eh, le mangga kau. Kenapa? Kintin nang dai dai. Hah. Papa papa. Oh, anti sesuk gangga mau angkut tuh. Iya, kun. Ah, kun tinggi mau apa? Hah? Iki Arna sih sokan dalam doa. Allahumma. Eh, Anna yang lain tak kuman cungku yang kamu sih. Allah. Apa nama apa nama? Ayo tumpai. Angan itu sokan anak itu. Ah, anda amar kiri kiri kan? Aha, amar kiri kiri. Kiri kurus. Angan itu sokan sokan itu. Bawa ipan ayo kurusan. Hukum nak kurus. As S. Anak ham. Iyo iyo. Balakian. Sih sokan nak kuana. Ayo tumpai. Balas saja. Balas dari. Dai dai lala. Ayo kempinnya. ليه دنيا الناس بتقسى
كل يوم على بعضها.